Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Apa khabar Ustaz Syahana? Eh? Alhamdulillah Alhamdulillah, terima kasih Sudi bersama kembali untuk kali ini Kita bawakan pertemuan kita Untuk kita bicarakan lebih lanjut lagi Dalam kita berkongsi intipati kitab Matan Zubat Dan juga untuk anda dialu-alukan Jika ada sebarang pertanyaan, persoalan Juga boleh terus ke Facebook Iqidon FM Dan insyaAllah akan sama-sama kita kongsikan sebentar lagi Baik, untuk memulakan pengajian kita pada kali ini Kita serah pada Ustaz untuk mulakannya nyasir dengan Ustaz Taib. Assalamualaikum السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله صدام pendengar yang dimuliakan Kita mengucap syukur yang tak terhingga kerana Allah masih melanjutkan usia kita dan kita dapat sampai ke saat ini untuk berada dalam ujian hidup kita ini supaya kita dapat berusaha lagi dalam mengejar, mencari dan mendapatkan kejayaan yang sebenarnya iaitu kejayaan kita di akhirat. Jadi atas perkara kejayaan yang hari ini kita dengarkan, kita dengar di sana sini laungan kejayaan ini. Tetapi bagi kita kejayaan sebenarnya adalah bila kita dapat berjaya di akhirat wa man zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz siapa yang terselamat daripada neraka dimasukkan ke dalam syurga maka dia sebenarnya yang berjaya selagi belum kita dapat melangkah kaki masuk ke dalam syurga belum ada istilah berjaya kepada seseorang kerana apa yang kita lihat kejayaan dunia yang hari ini dibesar-besarkan yang dia akan tinggalkan dunia yang kaya tinggal kekayaan yang pangkat jawatan tinggal segala jawatan tak ada dunia yang akan bersama dengan manusia. Jadi itu yang kita kata mana berjayanya. Kalau berjaya, kenapa dia tinggalkan kemewahan dan kesenangan. Sedangkan bila dia mati, dia hanya masuk dengan kain putih saja. Apa benda pun dia tak bawa. Sebab itu kejayaan dia seperti mana Allah sebut, wa man zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Siapa yang terselamat daripada neraka dia tak dimasukkan dalam neraka kerana dia tidak melanggar perintah-perintah Allah dia tidak melakukan apa yang ditegah dia tidak meninggalkan apa yang disuruh dalam erti kata dia memang patuh dan taat kepada Allah memang ada manusia yang hidup di dunia ini dia sentiasa mematuhi perintah Allah dia tidak melanggari apa saja yang ditegah yang dilarang jadi dia ditempatkan dalam syurga dan itulah yang menjadi harapan setiap kita untuk kita melihat bahawa kita tidak diazab ...kita tidak diseksa, kita tidak akan uh, mampu untuk hidup dalam keadaan yang cukup sengsara Jadi dengan itu, kita nak akan berjaya. Jadi inilah perkejayaan yang ada ertinya pada setiap orang Islam. Sedang pendengar yang dimuliakan, kita sedang berada di penghujung Zul Qadah. Tinggal dua hari lagi, kita akan masuk ke bulan Zul Hijjah. Dan bulan Zul Hijjah dah tentulah kita akan pergi sampai ke 10 hari bulan. Jadi nak diberitahu kepada semua pendengar bahawa bila masuk bulan Zulhijjah maka kita jangan potong apa-apa. Ha, -apa. maknanya kuku kita kerana di badan kita ni ada yang kita kena potong, ada yang kita kena gunting, ada yang kita kena cabut, ada yang kita kena Cukur dia tak semua tu sama yang tumbuh-tumbuh di badan kita ni ada yang dengan cukur hilang ada yang tak selesai dengan cukur kita perlu cabut dia ada yang tak selesai dengan cabut kita perlu potong dia jadi semua orang tahu di mana tempat yang kita nak kena cabut contohnya di bawah ketiak kita kena cabut. Di mana kita perlu potong? Contohnya kuku kita. Maka kita kena potong kuku. Tetapi apabila kita nak masuk di bulan akhir ini, maka dengan masuknya hari pertama, kita jangan buat apa lagi dah. Jangan kita usik. Mana jangan kita potong kuku kita atau cukur atau gunting walaupun kita kata eh hey, besok kan hari Jumaat bukankah hari jumaat sunat kita potong kuku kita potong itu kita kata sunat itu hanya bila keadaan biasa sekarang ini kita sudah masuk di satu musim iaitu musim yang besar perayaan korban di mana bila kita akan masuk ke perayaan korban apa ada di sana dalam perayaan korban ada satu upacara sembelihan yang mana bila kita menyembelih binatang-binatang yang akan disembelih ini, maka binatang ini akan didatangkan semula. Maka bukan hanya binatang itu, apa yang berkaitan dengan kita pun didatangkan semula. Sehingga kan darah yang kita sembelih tadi menitis, kemudian dagingnya, tulangnya, kulit, termasuk dengan kuku-kuku kita ni didatangkan dan diletakkan dalam timbangan amalan kita. Sebab itulah kita kata jangan kita usik Sekarang nak potong-potong Kalau kita nak potong kuku potong sekarang Tapi bila dah masuk satu Zul'ijjah Maka habis Jangan kita potong apa lagi dah Sampai sepuluh Habis sepuluh Mana sepuluh tu hari raya Hari raya kita pergi raya kuku kita panjang Tersemayang raya kuku kita panjang Ha, jadi memang ada benda yang panjang yang kita tak cukup, yang kita tak gunting. Di badan kita ni semua panjang-panjang. Bila kita pergi semayang raya, habis semayang raya akan bermulalah upacara penyembelihan. Maka di sana kita pun potonglah yang patut. Ha, itulah antara sambutan raya kita. Sedang peringatan yang muliakan, dalam ibadat korban yang akan berlalu dan berlaku dalam tempoh yang terdekat ini yang nabi kata azimu zahayakum fa inna ala sirati matayakum besarkan ibadat korban kamu kerana ianya menjadi tunggangan untuk kamu melintasi titian siratal mustaqim sahabat-sahabat bila tanya baginda mahadhil azahi korban ni apa Kata baginda sunnatu abikum Ibrahim Korban ialah sunnah Nabi Ibrahim kalau kita singkapkan sejarah Maka apa yang berlaku Nabi Ibrahim sembelih anak dia Dan sembelihan anak itu Bukanlah suatu yang diolok-olok Bukan Nabi Ibrahim tahu Yang sembelihan itu tak akan berjaya dia tak tahu yang sembelihan itu akan bertukar kepada kibas. Dia tak tahu. Yang dia tahu, berintah Allah menyembelih anak kesayangan dia. Dia memang sangat dia sayang. Tuan-tuan, perempuan, sidang pendengar yang dimuliakan. Bagi mereka yang tak ada anak, memang kita rasa simpati. Kerana kehidupan seorang yang tak ada anak ni memang cukup sunyi. Memang cukup sepi Walaupun duduk rumah besar macam mana pun Tapi sunyi tetap sunyi Kerana kemeriahan hidup ialah anak sebab itu kalau kita ada anak Kita balik kerja Dalam penat-penat anak kita Baring kita boleh angkat dukung Kadang-kadang isteri cemburu Ayah awak tak tengokkan saya Awak asyik dengan anak aja Sampai isteri pun jadi cemburu Tengok kita punya sikap Menunjukkan kasih kepada anak Lebih-lebih lagi mereka yang dapat anak ini Bukan banyak Satu saja Itulah satu-satu anak Ha, kalau kita tengok P. Ramli buatkan filem Macam mana kasih seorang bapa sanggup biarkan anak sehingga anak dia telah berlaku apa yang berlaku dalam kisah anakku Sazali yang dibuat memang itu satu pengajaran besar kepada kita apabila kita terlampau mengasihi anak memang pun manusia ni bila dah kasih anak kadang-kadang isteri pun dia lupa dia lupa segala yang kasih anak terutama mereka yang mendapatkan anak ni hanya satu Dapat pula setelah lama berkongsi hidup dengan isteri Dah mungkin bertahun-tahun kahwin baru dapat satu Dia tengok diri dia dah tua dah Anak tak akan mungkin boleh dapat lagi Jadi kalau tengok macam Ibrahim AS Maka dia dapat satu anak ...dalam usia yang dia sudah lanjut. Jadi, apa yang berlaku? Dia telah bermimpi melihat dia menyembelih anak dia. Jadi, mimpi itu adalah satu wahyu. Allah suruh engkau sembelih anak. Jadi, Nabi Ibrahim diuji dengan penyembelihan anak. Dah lah pertama dia tak ada anak. Bila dia dapat anak, Allah perintah dipisahkan. Bawa anak dengan ibu ini pergi tempatkan di tempat yang jauh yang putus dengan segala hubungan luar duduk seorang ibu dengan anak bersendirian di satu kawasan yang kering kontang tidak ada perkampungan tidak ada penempatan tidak ada apa pun kosong tiba-tiba Ibrahim yang datang sekali datang sekali datang datang satu ketika anak pun dah besar Dah boleh berkawan Dah boleh bersahabat Walaupun berpisah begitu Tapi mereka dah jadi rakan Kerana anak dengan bapa ni memang Bila sampai satu peringkat Dah jadi macam kawan Dah jadi macam rakan Tiba-tiba bapa beritahu Bahawa dia diperintah oleh Allah Untuk menyembelih anak Jadi apa? Allah tak suruh sembelih isteri Kalau Allah kata wahai Ibrahim Awak dilihat kasih sangat isteri, sayang sangat isteri, maka sembelihlah isteri. Jadi Nabi Ibrahim boleh rasa ketawa dalam hati dia. Tak apa, ada lagi isteri. Orang suami ni sebenarnya ke, kalau nak kira kesetiaan dalam rumah tangga, lebih setia isteri daripada suami. Isteri sanggup menjanda hidup. Biar dia mati, sampai mati janda pun tak apa kalau suami dia mati maka dia sanggup menjanda biar tak tak kahwin lagi walaupun usia dia masih muda mana ada lelaki yang sanggup hidup dalam keadaan duda tanpa kahwin isteri mati dia pun biarkan hidup dia menduda tak ada tak mati pun macam-macam ragam nak kahwin lagi lah nak itulah ini kan mati hari ni mati malam dia dah mula dah tak mati pun baca macam-macam perancangan Apa lagi kalau mati Ini orang lelaki laki Memang real dia macam itu Memang lelaki Sebab itu orang lelaki laki ni Dibenarkan kahwin lebih Orang perempuan Dia tak ada lebih Satu-satu je suami dia Dia tak akan kata Kalau hari ni dia ada satu suami Dia nak lagi suami yang lain Tidak Bukan macam lelaki-lelaki Sebab itu Nabi Ibrahim Tak diperintah Dia uji untuk sembelih isteri kalau Allah perintah Ibrahim Kau sembelih isteri Dia tak akan pergi kepada satu pengorbanan Yang kita lihat hari ini tetapi apabila Nabi Ibrahim diuji dan diperintah untuk menyembelih anak Ini satu tamparan Macam mana sanggupnya seorang bapa yang akan putus habis. Sekarang ini apabila dia patuh kepada perintah Allah, dia sembelih je anak dia, maka anak dia akan mati, maka akan tamatlah dia punya keturunan dia. Generasi dia akan habis. Umat dia akan habis. Keluarga dia akan habis dan dia tak ada keturunan. Dia akan mati dekat dia saja. Ini berbeza dengan isteri tadi. Jadi kalau difikirkan Nabi Ibrahim mungkin dia boleh buat rayuan bikat ya allah saya tak mampu saya tak bersedia saya mengharapkan satu generasi umat yang banyak Berbagai-bagai Nabi Ibrahim boleh mengeluh Dan boleh meminta Dia tahu Yang Allah ni maha pemurah Allah ni maha penyayang Allah mempunyai sifat maha Habis Tinggi lebih daripada segala-galanya Dia pencipta Dia yang buat segala-galanya Nabi Ibrahim boleh merayu Nabi Ibrahim boleh merujuk Dan boleh buat apa saja Tetapi apa yang berlaku Nabi Ibrahim alaihi salam seorang nabi yang sangat terus sangat jujur dan sangat yakin ini yang kita nak mempelajarinya apa keyakinan dia bahawa dalam apa yang Allah perintah tidak akan ada sesuatu yang dapat dikesali kemudiannya tak ada perintah Allah yang kita turut dan patuh tiba-tiba kita akan rasa kesal menyesalnya aku ruginya aku tak ada apa saja yang Allah suruh kita buat Dia akan berkesudahan Dengan suatu yang menguntungkan Suatu yang memberikan kita Suatu yang tidak ada sudah Sebab itu kalau kita lihat Setiap hari Laungan azan Hayya salam Lepas tu dipanggil pula, ya Yakinlah, itu kebenarannya. Itu hakikat dia. Itu realiti dia. Makna bila engkau datang kepada perintah Allah, engkau datang kepada kejayaan yang dijanjikan oleh Allah. Dan inilah yang telah menjadi suatu yang telah dilakukan oleh baginda Nabi Ibrahim. Sedang pendengar yang dimuliakan. Bila Nabi Ibrahim terima dengan tabah, perintah Allah ini walaupun agak mencabar bagaimana dia seorang bapa yang dapat anak sudah lewat bukan awal dan dapat pula satu anak dan dapat pula anak ni dipisahkan jauh dan berbagai-bagailah kalau kita kira satu ujian lepas satu ujian satu ujian lepas satu ujian Nabi Ibrahim ni tak habis dengan ujian dulu dia pernah dibakar oleh Namrud kemudian dia telah berlaku sampai berpisah dengan isteri dengan anak datang pula ujian sembelih anak jadi Nabi Ibrahim seorang yang sangat jujur seorang yang sangat telus seorang yang sangat hebat dia buat dia asah pisau yang tajam Dia baringkan anak dia Anak dia tak minta ikat tangan Anak dia tak lari Anak dia tak lari Anak dia cuma tutup mata Tutup mata supaya jangan anak tu tengok nanti bapa bapa nak sebelah tengok anak Jadi masing-masing rasa tekilan Rasa terkejut Eh sayang Jadi tutup mata Supaya anak tu dia tak melihat bapa dia Maka dia pun baring Dia sebelah anak dia Diasahnya tajam, disembelih, dipotong, dipotong. Sampai akhirnya dia rasa pisau tu dah tumpul. Bila pisau dah tumpul, dia angkat tengok pisau memang dah tumpul. Tapi tak ada apa kesan. Mungkin dia rasa belum selesai lagi kerja dia. Dia tak akan kata, eh, habis tak boleh buat dan Dia pun mahu kata mengalah dan menyerah. Ya Allah, hamba dah buat apa yang dia suruh. Tak, dia asah lagi. Dia asah, dia baring, dia sembelih lagi. Bila dia sembelih dan sembelih, tak berjaya pisau tu dah tumpul dia asah lagi kerana itu perintah Allah dia tidak akan mengalah dia tidak akan menyerah kepada sesuatu sehingga dia buat apa yang disuruh jadi sampai ke satu tahap Allah perintah Jibril bawakan kibas dan gantikan anak tadi kepada kibas dan disembelihnya kibas semelih hantar sekali semelih je dah selesai jadi bermakna kalau kita lihat di sini kenapakah tidak awal-awal lagi Allah perintah Ibrahim kau pergilah cari kibas semelih ajak anak kau tu pergi cari kibas bukankah itu sebenarnya yang patut dibuat tetapi yang disuruhnya semelih anak bila sampai anak diusahakan, rupa-rupanya bukan anak yang dikendaki. Kibas yang dimangsakan, bukan anak. Rupanya kalau kita baca, kita tengok Allah nak menguji. Sejauh mana kesediaan Ibrahim dalam meletakkan perintah Allah dengan kasih anak tadi. Mana yang nak diutamakan perintah Allah buat apa yang Allah suruh atau kasih kepada anak terbukti baginda Nabi Ibrahim telah berjaya memertabatkan perintah Allah dan inilah yang Allah nakkan kepada setiap kita setiap kita ni dalam kita di penghujung tahun kita nak tengok ada lagi tak kerja-kerja yang tak selesai yang kita kena buat penyembelihan sedang pendengaran dibuliakan kita ada dua satu sembelih korban satu penyembelihan biasa penyembelihan biasa ni dia senang dia tak macam penyembelihan korban penyembelihan korban kita nakkan binatang yang khas iaitu seperti lembu kerbau kambing unta lain benda tu tak boleh kita tak boleh sembelih itik tak boleh walaupun ada pendapat Abdullah bin Abbas mengatakan kalau tak berkemampuan tak berkemampuan sampai tahap nak buat korban tapi tak mampu maka yang ada pun kemampuan sekadar boleh dibeli ayam bapak ha, buatlah ayam bapak tak mampu sekadar dibelinya itik angsa buatlah itik angsa tapi dalam mazhab tak sah ibadat korban melainkan dengan unta kambing dan juga lembu. Binatang ini mesti binatang yang sehat. Tidak boleh ada sesuatu yang cacat. Kalau cacat, buta sebelah ke, telinga terputus sebelah ke. Kalau tanduk tak apa. Tapi kalau lain daripada itu, kaki terpatah. Kadang-kadang dibawa saya diberitahu ke lembu ni nak dibawa turun daripada lori sekali turun kepala dulu kaki terpatah bila terpatah maknanya kaki dah patah. Bila kaki patah, kena tukar. Nak tukar masa dah suntuk. Tak dapat lagi dah. Nak cari mana pun tak dapat. Macam mana? Kita kata kena ganti juga. Kerana sembelihan korban mesti binatang yang sempurna. Kalau sembelihan biasa, sembelihan biasa tak ada masalah. Kadang-kadang ada lembu lah katakan yang dilanggar lori di tepi jalan. Ataupun ada lembu yang kebetulan pokok terbalik kena terbelakang dia. Patah tulang belakang. Ataupun ada burung yang ditangkap oleh kucing. Kucing dah nak makan dah. Sempat kita selamatkan dia. Ataupun ada lembu makan rumput dia tak tahu rumput tu ada racun Sekali dah dekat macam tinggal nyawa ikan Binatang-binatang ini Boleh tak kita semelih? Kalau untuk makan semelihan Kita tengok satu daripada dua Ada satu daripada dua, halal lah Satu, sama ada dia bergerak kuat Atau yang kedua, bila kita semelih darah dia memancut Kalau ada satu daripada dua, maka binatang tu halal Tapi kalau lah katakan dia danggar lori Tep, mati tepi jalan. Bila time kita nak semelih, dah terkaku. Bila kita semelih, darah tak mancut keluar lagi. Itu bangkai. Kita dapati lembu, dia makan rumput yang beracun. Dah sampai tinggal nak matilah. Kita semelih, tak bergerak lagi dah. Darah tak mengeluar, tak keluar mancut. Maka itu dah dikira bangkai. Tapi kalaulah faktor lembu ni, dia tak ada apa. Dia sakit. Ataupun disebabkan usia yang lama Dah tua Lembu pun dah tua Bila sampai tahap dah tua Kita tengok tak ada apa-apa sebab luaran Cuma nampak dia ni kerana dah tua Lembu dah lama Jadi macam mana tinggal nyawa ikan Maka kita tengok tak ada apa kecederaan berlaku Bukan ada langgar ke Bukan jatuh lubang ke Bergolek di tempat tinggi ke Tak ada Tak ada apa yang hempap atas belakang dia Tak ada Tiba-tiba kita tengok dia tinggal nyawa ikan Maka macam mana nak sembelih? Maka kita kata kita tengok kalau dia boleh bernafas, boleh bernafas, hidup bernafas, maka sembelihlah. Walaupun waktu sembelih nanti badan dia tak bergerak, ataupun darah tidak memancut, hukum dia selagi dia boleh bernafas, dia boleh bernyawa, maka itu halal boleh dimakan. Tapi kalau berlaku apa-apa yang berlaku tadi, maka kita kena tengok satu daripada dua. Pergerakan yang kuat atau darah yang mancut. Kalau tak ada satu daripada dua, maka binatang itu dikira bangkai. Itu binatang yang kita kata sembelihan. Kadang-kadang lambat. Ada yang saya dapati, ayam ataupun itik, kita sembelih dah putus. Masih boleh berjalan lagi Lembu Masih boleh berjalan lagi Kambing Masih boleh bergerak lagi Dah putuslah Sampai satu jam baru mati Kita kata binatang tu tetap halal Apabila kita potong halkom Dan mari selesai Walaupun kadang-kadang ada kezaliman berlaku Dia potong, dia ketuk, dia buat berbagai-bagai tetapi kerana bila dah dipotong dua halkom mari adalah saluran pemakanan halkom saluran pernafasan bila putus kedua ni maka halalah binatang tadi yang kita potong dia jadi sidang pendengar yang dimuliakan ini apa yang sedang hari ini saya fokuskan tentang korban ini bahawa satu ibadat besar sebab itu sahabat tanya kepada baginda Fama la nafiha ya Rasulullah Apakah keuntungan dan kelebihan Kalau kami buat korban Maka baginda kata Bikulli sya'aratin hasanatun Setiap satu bulu Satu hasanah Maka sahabat rasa sesuatu yang amat menakjub sekali Ay, Setiap satu bulu Kalau suf Kalau dah jadi macam bulu kambing kambing ni kita tengok biri-biri yang ada di negara kita itu semua dah dibuang bulu dia dah dipotong dah kalau dibiarkan memang cukup tebal bayangkan kalau nabi kata setiap satu bulu satu hasanah oh ya Allah memang teramat mewahnya mahala pemberian Allah kepada seorang yang buat korban. Tapi sidang pendengar yang dimuliakan, dengan ini saya menggesa kepada kita yang ada kesempatan. Ambillah satu, dia kalau boleh, kita jangan satu bahagian kita, kemudian satu bahagian jiran. Sebaliknya satu bahagian suami, satu bahagian Ibu satu bahagian, isteri, menantu dalam keluarga itu kita berkongsi bahagian. Ah, ha, jadi biar banyak ibadat korban ini. Bahkan tak cukup hanya kita buat di dalam negara, orang Malaysia ni negara alhamdulillah Malaysia menjadi negara yang mana kalau kita pergi luar sana memang manis. ...saya pergi banyak negara... ...bila kita sebut kata Malaysia ni... ...Allah orang suka... ...orang tak... ...kadang-kadang dia kata sebut Arab pun... ...dia tak suka macam orang Malaysia lagi... Disuka orang Malaysia ni Aa, Jadi memang Malaysia ni Alhamdulillah Sekarang ni Kalau pergi mana dunia pun Mendapat orang okay, Kalau orang kata tabit hormat lah Begitu Apa, Apa lagi kalau kita orang Malaysia Buat kebajikan Dengan menghantarkan Korban-korban ke negara-negara Yang umat Islam minoriti Umat Islam sedikit kita bagi tolong mereka Allahuakbar satu apa, um, amalan yang tak ada dunia lain buat padahal kalau kita nak kira orang Arab banyak lagi dunia barat banyak lagi tapi Malaysia juga orang minta orang minta dan minta jadi dengan itu saya menggesa kepada kita kita kena lihat ibadat korban bukan ibadat harian bukan bulanan tapi ibadat tahunan buatlah setiap tahun tidak ada rugi bahkan kita mengharapkan dengan ibadat korban ini akan menutup segala dosa-dosa kita, akan memadamkan kesalahan-kesalahan kita. Dalam kita nak masuk tahun yang baru, kita dah bersih. Begitulah Allah nakkan kita ni bersih dan bersih bersih dan bersih sampai masa kita dipanggil untuk menghadap Allah. Kita mengadap dalam keadaan bersih. betapa indahnya hidup kita. Kalau kita mengadap dalam keadaan kita bersih. Dengan itu saya menggesa kepada pendengar sekalian. Libatkan dengan ibadat korban. Buat apa yang terbaik. Mudah-mudahan Allah akan memberikan kita ganjaran yang banyak. Wallahualamissalam. Alhamdulillah terima kasih banyak kepada Ustaz atas kesediaan untuk penerangan pada pengajian kita untuk kali ini. Baiklah untuk anda kita nantikan saja sebelah saat selepas ini untuk anda jika ada sebarang soalan pertanyaan boleh terus ke Facebook Ikim Nur FM boleh taipkan soalan-soalan dan insyaallah akan sama-sama Muhammad -sama, -sama Fazil Al Yamani kita ingin beri laluan untuk anda jika ada sebarang soalan boleh terus ke Facebook Ikim Nur FM antaranya yang telah pun ditanyakan waktu ini daripada Brandon Muhammad Assalamualaikum Ustaz Bolehkah saya lakukan korban Buat ibu apa yang masih ada Adakah mereka tetap mendapat pahala yang sama Ustaz Taib sidang uh, Sedang pendengar ini muliakan Memang soalan kita nak buat Untuk orang yang masih hidup Ataupun orang yang sudah meninggal Dia macam ni lah Katakanlah uh, Solat zuhur boleh tak kita kata pada ibu kita Ibu hari ini Ibu rehat sajalah Zuhur saya buat Saya akan buat untuk saya Dan nanti saya akan buat untuk ibu pula Jadi Apakah ibu kata Kalau macam tu selesailah Awak tolonglah buat untuk ibu Ibu tak nak buat dah Awak ada Awak tolong buat Jadi apakah Selesai tanggungjawab ibu Atau bagaimana kita kata Tak lah Kerana ini dia Tuntutan individu Setiap orang Yang dikatakan Mukallaf Dituntut setiap orang yang hidup kalau dah meninggal tak ada apa dah kalau orang yang dah meninggal, kita boleh niatkan pahala tapi tak sama dengan apa yang dia buat. Kalaulah dia meninggal Dia tak pernah pergi haji Maka kita yang hidup kita buat Tak sama dengan dia yang masih, yang telah meninggal Jadi sebenarnya Ibadat ini Ibadat yang dituntut ke atas kita yang hidup Yang berkemampuan Dia bukanlah Kalau kita nak buat untuk orang lain Kita kena buat dengan minta izin Dia macam kaedah kita nak bayar hutang ...kita boleh bagi duit pada satu orang. Tanya duit apa ni? Ini hutang fulan-fulan kepada awak. Dia tak mampu bayar, saya tolong bayar. Kita beritahu. Jangan nanti kita bagi duit... ...kita tak beritahu, dia tanya duit apa tu? Duit tu duit hutang. Ha, jadi kita kena beritahu duit tu duit apa. Jadi sama juga kalau kita nak tolong orang untuk kita buatkan korban kita kena minta izin dia izin baru kita lulus kalau tidak maka dia tak jadi dengan sebab itu sidang pendengar dimuliakan ibadat korban ini suatu ibadat yang dikatakan sunat muakkad ain atas individu dan sunat muakkad kifayah atas keluarga. Jadi kita buatlah sebagai satu keluarga yang besar elok kita babitkan antara dalam keluarga masing-masing ambil satu bahagian satu bahagian akhirnya tercetuslah daripada bahagian-bahagian tadi seekor lembu dua ekor lembu dan sebagainya dan kita buatlah korban wallahualam Baik, seterusnya Nur Kasih kata uh nak tanya pada Ustaz Kita tidak boleh potong kuku atau cabut bulu Dari 1 hingga 10 Zulhijjah Adakah untuk orang yang melakukan korban saja Atau semua orang yang terlibat Kerana sama ada tak kira dia buat korban Ataupun tidak Ustaz Taip. Sebenarnya Kita kata dia terbabit kepada semua sama ada kita yang nak buat korban Ataupun tak buat korban Memandangkan hari yang besar Sebab itu nanti Kita akan ada satu dipanggil Sunat mandi-mandi sunat hari raya Maka pun isteri yang sedang dalam haid Ataupun yang sedang dalam nifas Atau anak baby kecil lagi belum belum mukallaf Pun disunatkan kita dalam meraihkan hari raya ini... Maka kita tak potong kuku... Dan disunatkan kita mandi... Sehinggalah... Sehingga sebelum terbenam matahari asar... Pada hari yang ke-13... Jadi itu ada waktu yang kita sunat mandi... Jadi sunat potong kuku dan bersih ini... Setelah berlalu waktu penyembelihan... Maka kalaupun... Kita tak buat korban Sebaik-baiknya Tak ada kita yang berkecuali Semua orang membabitkan diri dengan ibadat korban Baik Kita teruskan lagi Seterusnya ni daripada Alif Zikri Katanya saya ingin bertanya Adakah amalan berpuasa di Malaysia Digalakkan pada 1 Zulhijjah sehingga 9 Zulhijjah? Satu lagi amalan yang kita nak tekankan juga Ialah amalan puasa Jadi dalam bulan Zulhijjah ni Apa yang pentingnya ialah kita puasa pada sembilan hari bulan. Walaupun sembilan kita di Malaysia pada tahun ini, insya Allah sembilan jatuh pada hari Ahad. Jadi banyak orang bertanya macam mana puasa hari Ahad. Kita kata puasa hari Ahad ni Memanglah kalau ikut biasa Makruh puasa Jumaat saja Tanpa Sabtu Makruh puasa Sabtu saja Tanpa Jumaat Makruh puasa Ahad saja Tanpa Sabtu Tapi itu musim biasa Tetapi disebabkan Ahad yang akan datang ini Jatuh pada 9 Zul Hijah. Maka 9 Zul Hijah itu Adalah hari yang disunatkan kita puasa Walaupun 9 Zul di Malaysia mungkin akan berlaku suatu yang agak kelainannya dengan Sembilan di Saudi. Dan ini berlaku dalam beberapa tahun yang lalu di mana Sembilan Saudi kita masih lapan. Sembilan kita di Malaysia, Saudi dah sepuluh. Banyak orang jadi keliru. Kata Sembilan... Bila puasa Orang kata awak puasa apa Hari belum sembilan Bila kita puasa pula Dia kata awak puasa apa Hari dah sepuluh jadi confused Mana sembilannya Jadi orang yang nak puasa cari tak jumpa Sedangkan ada Sembilan di Malaysia lah Kita jangan kata sembilan di Saudi Sembilan di Malaysia Kalau zuhur di Malaysia Ada asar di Malaysia Ada kita bukan negara yang di kutub utara yang 6 bulan siang 6 bulan malam tak kita ada 24 jam masa kita ada siang dan ada malam kita ada jumaat ada sabtu begitu juga ada 9 Zulhijah kalaupun tidak sama dengan Saudi tak ada masalah yang penting kaedah yang diambil di Malaysia ni yang sudah menjadi amalan bertahun-tahun sudah amalan yang mana majlis raja-raja di bawah tanggungjawab mereka yang mengendalikan hari-hari ini selesai masalah kita tak ada apa lagi berbangkit ikut saja apa yang dibuat keputusan oleh majlis raja-raja mengatakan sembilan sekian besok sepuluh raya selesai masalah tak timbul isu kata di Saudi sana dah sepuluh kita puasa sembilan itu tak timbul masalah jadi sebab itulah sidang pendengar dimuliakan kalau boleh kita jangan lepas Sembilan hari bulan Kena puasa Lapan pun boleh Tujuh pun boleh Tapi Sebaik-baiknya Sembilan tu Jangan kita lepaskan Wallahualam Baik asalnya uh, Umi Kelatih katanya Ustaz uh, Bolehkah seorang itu Melakukan ibadah korban Sekiranya dia Masih lagi ada hutang Dengan institusi kewangan tetapi hutang itu anaknya yang tolong bayarkan. Jadi bagaimana Ustaz? Tak, dia masalah hutang dengan korban. Dia macam ini. Kalau kita dah berjanji bahawa kita akan bayar hutang pada sekian tarikh. Kebetulan tarikh yang kita nak bayar tu kita berkemampuan. Memang duit ada nak bayar hutang. Kita nak buat apa? Nak bayar hutang ke nak buat korban ke? Maka kita kata bayar hutang. Sebab bayar hutang tu wajib, korban ni sunat. Maka kita bayar hutang. Tetapi kalau hutang kita ni kita kata orang yang kita ambil hutang, boleh tak saya tangguh minggu depan? Ada kita apa Asalkan bayar je Minggu depan bayar separuh dulu Ataupun bagaimanalah Yang mana dia boleh tangguhkan sekejap Dan dia ingat Kalau dia tak ambil bahagian dalam korban Tak tentu tahun depan dia boleh Hutang boleh bayar Tapi korban dah tempoh dah habis Kerana korban ni hanya 4 hari dalam setahun 360 hari, 4 hari saja yang kita dikira sembelihan itu korban. Yang darah menitis-nitis diampunkan dosa kita. Dinaikkan berbagai-bagai kelebihan yang tak ada pada musim lain. Yang Nabi kata, Besarkan ibadat korban kamu. Jadi kalau begitu, utang ni kemudian sikit. Buat korban dulu. Tapi kalau dah sampai tahap orang yang kita hutang dia kata aku nak duit ini kalau kau tak bagi dia akan cederakan digunakan alung dan sebagainya di situ bayarlah hutang wallahu alam bisawab Baik, uh, satu lagi Ustaz Nurul Huda Ismail Jika ibadah korban dibuat atas nama anak yang belum balik Boleh atau tidak Ustaz? Anak-anak ni dah buat akikah Ibu dan ayah juga dah pernah buat ibadah korban sebelum ni. Dia sebenarnya sidang pendengar yang dimuliakan Kita kata macam tadilah Dia ibadat ni dia bukan ibadat nama Kalaupun kita letak nama anak kita Dia sebenarnya anak tak ada apa pun macam kita nak membuat apa pun kita namakan seseorang maka dia tak dikatakan anak tu buat anak tu tak ada apa nama dia bukan nama tapi macam akikah lah kita sembelih akikah jadi akikah ni atas apa atas kita yang dapat anak Bukan kerana anak-anak ni bila dia besar nanti Dia dah kahwin, dia dapat anak Dia lah buat untuk anak dia Jadi akikah ni sebab kita yang dapat anak Bukan kata atas nama anak tu Jadi begitu juga korban Kita buat atas diri kita Kalau kita nak menamakan siapa Dia bukan ibadat nama macam mana hari ni ada orang perseorangan dia datang bagi dia kata saya nak letak nama fulan-fulan ataupun ada orang bukan Islam dia bagi lembu dia kata saya bagi lembu tapi nama saya sebab saya belum Islam maka letak nama orang Islam mana-mana saja jadi itu tak jadi dia bukan ibadat nama dia ibadat korban sumbangan yang kita keluarkan daripada duit yang datang daripada hasil titik peluh kita memang kita berusaha siang malam pagi petang kumpul duit Duit yang kita sayang ini Ini yang kita korbankan Inilah yang kita nak belajar Mencontohi apa yang Nabi Ibrahim buat Wallahualam Ustaz, Ustaz sebagai akhirnya kesimpulan daripada Ustaz untuk pengajian hari ini Kesimpulannya sidang pendengar yang dimuliakan Saya nak mengajak dan menggesa masyarakat kita Sebab nampaknya Allah dah nakkan orang Melayu lah Menjadi antara umat yang dikenali di dunia akhir ini dengan berbagai-bagai kebajikan. Jadi eloklah kita manfaatkan apa yang Allah beri kita sedikit dengan kita buat korban, kita bagi pada masyarakat umat Islam di luar. Mana tahu dengan cara kita ini dapat kita perbetulkan kedudukan kita menjadi lebih baik lagi untuk umat Islam yang berada di negara luar wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillah, terima, terima kasih banyak pada ustaz yang sudi bersama untuk kali ini. Insyaallah kita bertemu lagi di lain serangan ustaz. Insyaallah dan jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.